Tuan Diputor, setakat penghujung bulan Mei tahun ini, liputan rangkaian 5G di kawasan berpenduduk di seluruh negara telah pun mencapai 81.7% liputan. Penyediaan rangkaian 5G ini tidak hanya tertumpu di kawasan-kawasan yang berkepadatan tinggi dan bandar sahaja, memandangkan kira-kira 54% daripada keseluruhan tapak rangkaian 5G yang telah dibangunkan pada ketika ini turut juga meliputi kawasan separa bandar dan luar bandar. Tuan-Tuan Ketua, Kementerian Digital melalui agensinya DNB ataupun Digital National Berhad sedang berkolaborasi dengan syarikat-syarikat telekomunikasi dan juga Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM dan pihak industri supaya dapat kita mempromosikan dan juga meningkatkan kepenggunaan 5G. Puan Ketua, setakat bulan April tahun ini, data menunjukkan bahawa kira-kira 13 juta pelanggan perkhidmatan 5G di seluruh negara dan kita ada apa disebut sebagai adoption rate ataupun kadar penembusan setakat 39.2%. Juga untuk pengetahuan yang berhormat daripada Perdana Besar, sejumlah 3,826 tapak daripada keseluruhan 7,114 tapak 5G yang telah pun disiapkan adalah terletak di kawasan-kawasan pinggir bandar dan juga luar bandar. Berkaitan dengan sama ada ataupun tidak, DNB akan menawarkan perkhidmatan yang luar daripada perkhidmatan talian. Itu adalah satu soalan yang cukup baik. Yang berhormat, kita semua tahu bahawa 5G ini ada keupayaan untuk meningkatkan kadar kita melihat ataupun perkembangan industri-industri kita. So it should be industry focus and di situlah kita lihat nilai sebenarnya. Jadi apa yang kita buat sekarang adalah kita buat penumpuan. Bagaimana kita boleh memastikan bahawa setiap kawasan industri yang kita ada dalam negara ini mempunyai akses kepada 5G supaya perniagaan-perniagaan baru yang bergerak ke depan dalam negara ini boleh memastikan bahawa infrastruktur yang mereka gunakan itulah infrastruktur yang boleh menggunakan pakai teknologi-teknologi baru khususnya 5G dan mereka boleh memastikan bahawa syarikat-syarikat atau kilang-kilang mereka itu mempunyai jentera yang memang teknologi baru. Dalam keadaan tersebut, saya rasa kita dapat lihat pengeluaran yang lebih dan juga ini akan mempunyai impak yang terus kepada kadar KDNK negara kita dan kita harap bahawa bergerak ke depan walaupun kementerian saya telah pun mengeluarkan data tahun 2022 kita mencecah 23.5% KDNK. Sasaran kita untuk hujung tahun 2025 adalah untuk 25.5%, tetapi saya yakin bahawa kalau ada adoption ataupun apa yang disebut penembusan yang lebih tinggi oleh industri-industri, kita boleh lihat sasaran itu terlepas dan lebih tinggi. Yang perlu adalah untuk kita pastikan bahawa kita sediakan infra, kita juga pastikan bahawa kos infra ataupun kos yang digunakan untuk memakai teknologi baru ini 5G ini adalah kos yang munasabah dan kita boleh meyakinkan dan juga mempelawa semua industri untuk melihat bagaimana mereka boleh pastikan bahawa perniagaan mereka adalah teknologi ready supaya mereka boleh menggunakan teknologi baru dan itu akan meningkatkan prestasi perniagaan mereka. So DNB memang merancangkan bersama dengan SKMM plan bagaimana kita boleh pastikan kita lihat kepada semua industri yang memerlukan akses kepada 5G ini dan kita akan mengambil langkah-langkah supaya kita menyediakan negara kita untuk apa yang disebut sebagai revolusi industri dan cabaran teknologi masa depan. Saya harap itu jawab soalan Perdana Besar. Terima kasih.